Hello everyone, good afternoon. Welcome back to our Lunch and Learn session. My name is 𝗕𝗀 from Excel Academy. Okay, today we have Mr. 𝗕𝗫𝗄 and he will be sharing basic keyframing in Adobe After Effects. If you have any question regarding this topic, do leave your message in the comment section and Mr. Q will answer them right after his presentation. Alright, let's not wait anymore. I'll pass this mic to Mr. Q. Here you go. Alright, okay, thank you so much, 𝗪𝗪. Okay, so today we're going to talk about basic keyframing in Adobe After Effects. So bila kita bercakap mengenai Adobe After Effects ni dan keyframing especially, orang akan takut. Reason dia ialah because keyframing ni selalu dianggap sebagai benda yang susah dan benda yang terlampau complicated. But the thing is actually bila kita understand the basic for keyframing, apa yang kita boleh buat akan jadi limitless. Then there's a lot of things yang kita boleh apply on our videos or animation. Okay, so first kita akan share kita punya slide. Sekejap saya akan share saya punya slide. Okay, so basic keyframing in Adobe After Effects. So the first thing ialah understanding keyframe tu sendiri. So a keyframe is a point that defines the start and end of an animation. So dia ada tiga benda basic yang kita kena faham mengenai keyframe. The first one ialah dia punya stopwatch. Kedua ialah dia punya keyframe sendiri. Dan yang ketiga ialah value. So bila kita cakap mengenai keyframe, the basic understanding about keyframe ialah bila kita nak setkan kita punya end dan kita punya start point untuk satu-satu motion ataupun animation yang kita nak hasilkan. Okay. So stopwatch ialah apa yang akan kita klik bila kita nak hasilkan the first keyframe. Okay, so untuk kita hasilkan our first keyframe, kita klik on the stopwatch. So dia akan menghasilkan the first keyframe. So bila kita dah gerakkan kita punya jarum kepada time yang berbeza and then kita nak set our next keyframe, kita dah tak perlu klik semula ke stopwatch, kita cuma perlu ubah any value yang ada. And of course, kejap lagi bila kita masuk dalam After Effects, kita akan tengok dengan lebih baik macam mana kita nak apply all these things. Tapi kita kena understand tiga perkara ni dahulu before kita masuk ke dalam After Effects. Okay. So kita bercakap mengenai animate. Okay. So apa yang kita boleh animate dalam After Effects? So under transform ada beberapa benda yang kita boleh animate untuk kita gerakkan kita punya subjek ataupun kita punya text. Yang pertama ialah scale. Kedua ialah position. Ketiga ialah opacity dan yang keempat ialah rotation. So of course keempat-empat elemen ni kita boleh gabungkan juga dan kita juga boleh hasilkan sendiri-sendiri. Maksudnya kita boleh buat one by one, of course kita boleh gabungkan juga. So bila kita cakap mengenai scale, it's about changing the size of our subject ataupun text daripada kecil ke besar, daripada besar ke kecil. Yang kedua ialah position. So position ni of course kita ada dua axis, kita ada X dan kita ada Y axis. Maksudnya kita ada atas bawah, kita ada kiri kanan. So bila kita nak ubah position kita punya subjek, kita akan gunakan position under transform. Ketiga, kita ada opacity. Okay, so opacity ni dalam After Effects kita panggil sebagai transparency. Okay, so opacity ni ialah untuk kita nak tukar sama ada dia nampak jernih ataupun dia nampak opaque. Okay, either transparent ataupun opaque. Dan yang terakhir sekali ialah rotation. Okay, so rotation ni by default cuma ada satu rotation sahaja. Tapi nanti saya akan tunjukkan macam mana kita nak gunakan ketiga-tiga axis yang ada dalam After Effects. So After Effects juga allow kita untuk rotate menggunakan 3 axis ataupun 3 dimensional lah. Okay, so before kita masuk After Effects, this is the last thing yang saya rasa kita kena tahu. Okay, dalam kita punya timeline panel, bila kita dah highlight the timeline panel, ada a few shortcut keys yang kita boleh guna untuk jimatkan kita punya masa. Of course, kalau kerja dekat Premiere Pro ataupun After Effects, shortcut keys ni sangatlah berguna untuk kita nak improve our workflow dan juga kita nak jimatkan sebanyak masa yang boleh. Okay, so sama macam 4 elemen yang kita ada bawah transform, kita ada scale, kita ada position, opacity dan rotation. Okay, so of course, scale kita akan gunakan shortcut key S, position P, opacity. Okay, opacity bukan O sebab macam yang saya cakap tadi, opacity ni juga dikenali sebagai transparency. So bila transparency, opacity ni the shortcut key ialah T. Okay, so next kita ada rotation, kita gunakan R. And then kita ada U. Okay, so apa U ni sebenarnya? Let's say kita dah set kita punya keyframe dekat any of the layers yang ada.
kita dah set multiple keyframes dan sebagainya, kita dah gunakan scale, kita dah gunakan position. So macam mana kita nak turunkan only the effects yang ada keyframe sahaja. So cara dia ialah kita akan tekan butang U. Okay, so jom saya bawa kita masuk ke After Effects and then kita tengok macam mana kita boleh apply 4 elemen yang kita dah belajar tadi dulu. And then of course macam mana kita nak gunakan shortcut key U ni. Okay, sekejap saya akan share After Effects. Okay, so dalam After Effects ada yang saya dah preparekan. Kita ada satu bulatan dekat tengah ni. Okay, bulatan warna kuning ni. And of course kita ada background warna putih. Okay, so hari ni kita akan start untuk animate bulatan yang dekat tengah ni. Dan nanti saya akan tunjukkan juga macam mana kalau kita nak masukkan benda-benda lain ataupun gambar-gambar lain, dan macam mana kita nak animate text juga. Okay, so first untuk bulatan yang dekat tengah ni, kita nak klik dekat kita punya layer bulatan. So of course kita ada layer background and then kita ada layer untuk bulatan kita. Right, so kita klik dekat arrow belah kiri ni. Kalau nampak ada arrow dekat sini, bila kita klik kat sini, kita nampak transform. So bawah transform akan ada yang saya mention tadi. Kita ada position, kita ada scale, rotation dan opacity. Okay, so again, macam saya cakap, keyframe ni apa yang dia boleh buat ialah kita boleh set kita punya start dan kita punya ending point. So jom kita start dengan kita punya scale dahulu. Saya suka untuk start dengan scale because lagi obvious untuk kita nampak the changes yang happen dekat kita punya circle. Okay, so now let's say saya gerakkan jarum saya cuba untuk largekan sikit kita punya frame. Okay, so katalah saya gerakkan jarum saya dekat sini. Okay, and then kita set the scale. Saya nak kecilkan sikit scale ni. Right, kita set scale kat sini. So apa yang kita nak buat ialah the first thing, lepas kita dah set the starting value yang untuk kita punya subjek ataupun gambar, kita kena klik dekat butang stopwatch. Okay, so dekat mana stopwatch tu? Ialah dekat bahagian kiri. Okay, nampak ada banyak stopwatch kat sini. So kita nak klik stopwatch yang kita ubah sahaja. Okay, so stopwatch ni yang sebelah scale. So nampak, bila kita klik dekat sini, automatik dekat bahagian kanan kita dah hasilkan the first keyframe. Okay, right. So next apa yang kita nak kena buat ialah kita gerakkan jarum kita dekat dia punya end point. So tadi kita dah dapat start point dia, and then start point dia apa dia punya karakteristik ataupun apa dia punya attribute. Maksudnya dekat start point size dia macam mana, dan bila end point dia akan berubah menjadi apa. Okay, so sekarang ni bila saya gerakkan ke end point, kita nak ubah value. This is the third thing. So kita dah tahu pasal stopwatch, kita dah tahu pasal the keyframe, and finally ialah the value. So let's say dekat sini saya slide sahaja ke kanan, saya besarkan sikit. Okay, so what happen ialah bila sampai ke masa ni dia akan menjadi lebih besar. So jom kita tengok, bila kita play dia akan jadi lebih besar. Right, so agak straightforward sebenarnya. Okay, so that's the first one. Kita ada daripada size ni and then size yang ni. Okay, let's say lah kita nak ubah the ending point. So sekarang ni kita punya jarum ni ada dekat tengah-tengah. Kita nak ubah our ending point. So macam mana kita tak nak dia terlampau besar sikit. Okay, so macam mana kita nak buat tu, kita jangan terus klik dekat sini dan ubah. Reason dia ialah kita takut akan ada duplicate keyframes yang berlaku dekat situ. So what's the best way untuk kita ubah the end value? So caranya ialah bila kita punya jarum ada dekat tengah-tengah, dekat bahagian kiri ni kita ada kita punya keyframe, and then kita ada kiri dan kanan. So apa yang dia boleh buat ialah bila kita klik kiri, dia akan pergi dekat keyframe yang kiri, dan kalau kita klik kanan, dia akan pergi kat keyframe yang di bahagian kanan. So kalau saya tekan dekat kanan, dia akan automatik pergi dekat keyframe kita. Okay, so dekat situ barulah kita ubah value. Klik balik dekat sini, and then kita boleh change the value. Right, so now dia tak terlampau besar. Okay, itu. So let's say lah kita nak dia kecil semula. So of course keyframe ni kita boleh buat lebih daripada 2, terpulang kepada beberapa banyak yang kita perlukan. Okay, so let's say kita nak buat dia kecil semula, apa yang kita buat lah gerakkan jarum kita, and of course kita ubah dia punya value. So ingat, stopwatch kita klik cuma awal-awal sahaja, untuk the first keyframe sahaja.
So the next keyframe yang kita nak hasilkan, simply move jarum tu dekat mana kita nak and then change the value. Okay. So hasil yang kita akan dapat ialah besar dan mengecil semula. Okay. So let's say lah, bila dia besar tu, kita nak dia stay for a while. Kita tak nak dia terlampau laju sangat. Okay, macam yang kita tengok dekat sini, dia besar and then dia tak berhenti. Dia terus kecil. So macam mana kita nak solve the problem? Ialah kita boleh pergi dekat kita punya keyframe, okay. Right. And then kita select the keyframe. Control C dekat keyboard untuk kita copy the keyframe. And then kita nak gerakkan sikit ke belakang. And then Control V untuk kita paste the keyframe. So what happen is that dia akan membesar and during this period, apa yang jadi, dia akan stay dekat that size and baru dia akan mengecil semula. So jom kita tengok. Dia ada stop. Okay. So kalau you nak dia stop lebih lama, of course you kena jarakkan lebih besar. So let's say kita gerakkan ke kiri. Okay. So now jarak dia dah makin besar. Supposedly dia akan stop lebih lama. Right. So of course, bila makin kecil, lebih lajulah the transition of the animation. Dan bila lebih besar ruang yang ada, lebih perlahanlah dia punya transition. Okay. So these are the basics. Selain daripada kita set value dekat sini, kita juga boleh copy and paste the keyframe. And of course, kita juga boleh klik dan drag sahaja keyframe kita. Okay. So lagilah kita drag mengikut kesesuaian kita. Kalau kita nak dia lama, kita boleh drag jauh sikit. Kalau kita nak dia cepat, kita boleh drag rapat sikit. Okay, so again, let's take a look dekat apa yang kita dah hasilkan. Okay. So macam mana kalau kata kita nak undo everything? Kita tak nak keyframe ni ada dah. So macam mana kita nak buat ialah kita boleh tekan balik ke butang stopwatch. So nampak secara automatik dia akan remove all the keyframe yang ada. Cuma untuk ni kita kena berhati-hati sebab let's say lah jarum saya ada dekat sini. So bila saya tekan stopwatch, what happen is that dia akan stay dekat the last position. Nampak tak? Okay. So kalau saya klik dekat sini, dia akan stay besar. Tapi kalau saya klik dekat sini, dia akan stay kecil. So the sizes yang dia akan ikut ialah based on kat mana position jarum kita. Okay. So this is the first one. Kita punya scale. Second, kita ada position. So position ni, kita boleh klik the first. Kita punya apa? Masa. Yang first kita nak create our keyframe. And then kita boleh klik stopwatch dekat bahagian kiri. Okay. So ni kita dah set dia punya position. Dia punya starting position. So next kita nak set dia punya next keyframe. So what we do is that kita gerakkan kita punya jarum. And then kiri ni ialah untuk kiri dan kanan. Okay. So kanan ni untuk atas dan bawah. Okay. So now saya nak bola tu seolah-olah dia bounce. Okay. So macam mana saya nak buat ialah of course dia akan turun dahulu. Okay. Simply change the value. Another thing macam mana kita nak tahu sama ada dah set ke belum kita punya keyframe ialah kita akan start untuk nampak dia punya path. So yang kita nampak dekat sini ialah path di mana subjek kita akan lalu. Okay. So lepas dia dah turun, saya nak dia naik semula because kita nak dia bounce. So kita move ke sini and then kita naikkan ke atas. Right. So now kita cuba tengok. Right. So as if dia bounce. Right. So itu untuk kita punya position. Of course kalau kita nak set dia bounce ke kanan sikit pun boleh juga. So macam ni kita nak buat, of course klik dekat kiri ni supaya kita pergi ke keyframe yang betul. Okay. And then kita move sikit ke kanan. Right. So kita cuba tengok. Okay. So dia bounce tapi ke kanan. So macam saya tunjuk juga tadi, sama je konsep dia applies to every transformation yang kita nak buat. Let's say kita nak dia stop sekejap, caranya sama, kita copy and paste saja dekat mana kita nak dia stop. Okay. So now dia akan turun and then dia akan stop for a while and dia akan naik semula. So cuba tengok. Right. So of course kalau kita cakap pasal bouncing punya behavior, dia tak ada pause lah. Okay. So ni untuk contoh sahaja. So now kita akan
pergi balik ke initial and then kita akan undo all keyframe. So next ialah rotation. Okay, so rotation ialah pergerakan kita punya subjek, tapi untuk contoh ni tak berapa nampak sangat because contoh saya cuma bola warna kuning. So yang ni saya akan tunjuk last. Next kita nak go ke opacity pula. Okay, so opacity ni sama ada dia jernih ataupun dia opaque. Okay, so cara dia ialah kita pergi dekat the first point. So usually saya suka set ke 0 dahulu. Tekan, boleh tukar value terus boleh klik and then kita type in our value. Okay, and then set the keyframe. Now kita nak move ke depan sikit and baru kita set the keyframe to 100. So what happen is that dia akan start to appear like that. Ini bergantunglah kepada keperluan kita. Let's say kita nak dia tak terlampau hilang sangat, kita nak set dekat sini let's say 20 sahaja pun boleh juga. So makin lama dia akan makin clear. So ini bergantung kepada keperluan kita. Okay, so dekat sini saya akan masukkan juga, okay, saya akan masukkan juga another example yang saya ada. Saya scale up this one. And then kita akan drag masuk kita punya another example. Okay, so now kita ada satu gambar. This is actually an image dalam bentuk PNG. Saya tulis your logo dekat sini. So sama juga konsep dia, kita boleh drop down sahaja untuk pergi ke kita punya elemen, ataupun for this example saya nak tunjuk rotation sahaja, saya boleh klik butang R dekat saya punya keyboard. So what happen is that dia akan tunjukkan rotation. Okay, so now kita pergi dekat our start point and then kita set kita punya keyframe and then move to our next point and adjust the value. Right, so kalau anda boleh nampak dekat bawah ni, belah kiri, kecil sikit. Tapi dekat kiri ni kita ada kosong. Okay, let me undo it. Okay, kita ada kosong, kita ada X and then kita ada the next value. So kosong ni apa sebenarnya? Okay, bila kita cakap pasal putaran, kita ada 360 darjah sahaja. So dia akan rotate 360. So macam mana kalau kita nak dia rotate lebih daripada tu? Maksudnya kita nak dia rotate berkali-kali. So value yang ada dekat bahagian kiri ni akan bagi tahu kita berapa kali dia akan pusing. Okay. So for example, let's say dekat sini saya masukkan 2. Okay. So kalau anda boleh nampak kat sini, dia akan pusing sebanyak sekali and then lagi sekali. So 2 kali. Right? So itulah apa yang dekat bahagian kiri, and dekat bahagian kanan tu pula ialah angle untuk dia berpusing. So dekat sini kita boleh bukan ada angle saja. Be something like this. So kalau boleh nampak dekat sini cuma ada satu axis sahaja untuk putaran. Dia boleh pusing ke kiri dan ke kanan sahaja. Kejap lagi kita akan tunjuk macam mana kita nak allow dia untuk ke depan, ke belakang and ke kiri dan ke kanan. Alright? Ketiga-tiga axis. Okay, so untuk contoh rotation sama juga dengan yang lain-lain. Okay, so now saya nak tunjuk dekat anda macam mana kita nak animatekan beberapa sekali, okay? Beberapa animation dalam masa yang sama. Okay, so first of all, saya nak buang semula saya punya circle ni. Okay, dan kita drag sahaja, masukkan balik. Okay, now saya nak untuk this animation, apa yang saya nak buat ialah saya nak the ball to appear and then dia bounce ke bawah. Bila dia bounce ke atas, dia akan penuhkan the whole screen. Okay. So, klik dekat kita punya subject, kita drop down dekat sini, transform. Okay, so first of all kita nak dia appear dulu. That's the first step. So, kita pergi dekat opacity, kita setkan the value to 0 and then kita klik dekat stopwatch. So, now dia dah tak ada. Okay, and then kita gerakkan ke depan sikit, setkan value to 100. So, now dia dah start to appear. So, of course, pada masa yang sama dia appear, saya nak dia dalam motion yang jatuh. Okay. So apa yang saya buat ialah saya gerak dekat tengah-tengah antara dua-dua keyframe ni and then kita gerakkan dia ke atas sikit. Okay. And then saya set the stopwatch and gerak ke depan sikit untuk saya gerakkan dia ke bawah. Okay. So kita cuba tengok.
ni kita dah dapat, turun ke bawah. And then kita nak dia ke atas semula, gerakkan sikit. Gerakkan ke atas. Okey, macam saya cakap tadi, saya nak dia penuhkan the whole screen. So macam mana kita nak penuhkan the whole screen? Mestilah kita gunakan function scale. Okey, so bila dia gerak ke atas, barulah dia akan start membesar. So that's why kita nak pergi dekat our keyframe dekat sini and then set untuk kita punya scale. And then moving forward, barulah kita scale up kita punya subject tadi. So what happen is that, right, turun dan terus membesar. Okay, so of course kalau kita nak dia makin cepat, kita boleh adjust the timing. Mungkin kita boleh rapatkan sikit mengikut kesesuaian yang kita nak. Okay, so now kita dah turunkan, naikkan. Okay, so katalah saya tutup semula, okay, drop down ni, and then saya nak keluarkan cuma yang kita dah pakai saja ataupun mana-mana keyframe yang kita dah hasilkan sahaja. So simply klik dekat circle ni, tekan butang U, and these are all the keyframe yang kita dah hasilkan. And kalau anda notice dekat sini tak ada rotation. Sebab so far kita tak letak lagi any keyframe dekat rotation. So dia cuma akan tunjuk mana-mana yang kita dah keyframekan sahaja. Okay. Right. So now kita dah ada a simple animation. And then saya nak appearkan kita punya logo tadi. So caranya ialah drag dekat atas ni. Okay. So this one saya nak make it very simple, very straightforward. So pergi dekat the last frame, drop down. Okay, drop down lagi sekali. Okay, so saya nak dia start off very small. So saya kecilkan sikit. Tekan butang scale. And then tekan juga butang opacity. So ini saya nak set to 0. And after few seconds, dia akan keluar semula. And then semakin besar. Right, something like this. So now kita cuba untuk play balik. Right, something like that. Okay, so next kita akan sambung semula ke dalam kita punya next kita akan sambung semula dalam kita punya slide. Okay, so saya share balik saya punya slide. Okay. So ada linear versus bezier. So apa tu linear dan apa tu bezier? Okay, so by default setiap keyframe yang kita hasilkan dalam After Effects adalah dalam bentuk linear. Okay, namun untuk kita dapatkan a better motion ataupun a better animation, kita boleh set kita punya keyframe tu kepada bezier. So apa sebenarnya linear dan bezier ni? Kita dah cakap pasal transformation tadi, now kita nak tahu pasal linear dan bezier pula. So linear ni sebenarnya dalam bahasa mudah dia ialah pergerakan daripada satu titik ke satu titik yang seterusnya itu adalah konsisten. Maksudnya dia akan bergerak pada kelajuan yang sama sahaja. Berbeza dengan bezier ialah dia akan start perlahan dan kemudian dia akan mula untuk makin cepat dan cepat. Okay, kita panggil sebagai speed ramp. Okay, dia akan ada ramp dekat situ. Dia akan start slow and then makin laju. So kenapa kita nak set bezier ni? Supaya our animation ataupun kita punya motion tu nampak lebih baik di mata penonton. Okay, so macam mana? How do we apply linear dan bezier? Okay, so linear ni tak perlu apply lah sebab by default memang linear. So macam mana kita nak apply bezier? Right, so saya akan tunjuk dekat After Effects. Okay, so now kalau anda boleh nampak semua titik-titik kita ni dalam bentuk diamond. So diamond ni sebenarnya melambangkan linear. Okay. Right. So saya nak make it quite obvious. So saya akan cuma tunjukkan contoh ni dekat kita punya logo sahaja. So kalau anda boleh nampak, saya set this to 100. Saya akan set semula ke 100. Okay. Supaya anda boleh nampak the movement standard saja ataupun konsisten saja daripada start sampailah habis. Okay. So bila kita pergi dekat bahagian kiri kanan ni, okay, dekat kita punya scale, kita nak right click, pergi dekat Keyframe Assistant,
and then kita nak klik easy ease. So what happen is that easy ease tu maksudnya kita punya keyframe ni dah convert into a Bezier punya keyframe. So kalau kita play balik, nampak dia start slow and then dia makin laju dekat ujung. Okay, so mungkin it's not very obvious di mata anda. So macam mana saya nak ni, saya tunjukkan contoh, saya duplicate this one. Right, and then kita gerakkan dia ke bawah. Okay, and then saya tekan butang U untuk saya keluarkan all the keyframes yang kita dah prepare tadi. Okay, so right click keyframe assistant and then click easy ease. Okay, so now bila kita dah ada dua contoh dekat sini, yang bahagian atas ni ialah yang biasa, linear. Yang bahagian bawah ni ialah yang Bezier. So kita cuba tengok. Nampak? If you can notice, dekat sini pun ada perbezaan antara dia punya size. Sebab apa? Sebab ada satu ni dia bergerak secara konsisten dan satu ni dia bergerak perlahan dahulu, kemudian semakin lama semakin laju. Okay? Right. Okay. So anda nampak kat sini, this one yang bawah ni yang ada Bezier. So dekat bawah, dekat yang atas ni, this one, dia consistent. That's why size dia lebih kecil. Dia ikut step by step. Okay? Right. So itu linear dan Bezier. So itu linear dan Bezier. So that's why untuk kita dapatkan a better animation, it's good kalau kita boleh apply kita punya keyframe kepada Bezier. So now select all the keyframes, right click, pergi dekat keyframe assistant and then kita klik easy ease. Right. So of course saya akan tukar balik my first frame punya transparency into 0. Then kita scroll down. Okay, so ingat tadi, circle kita ni pun ada animation juga. So saya nak select all the keyframe yang ada. Right click keyframe assistant and then saya nak pilih easy ease. Okay, so now kita cuba untuk tengok semula daripada awal. Okay, so apa yang saya boleh lidak bila kita dah tukar kepada Bezier ni ialah the animation adalah lebih smooth. Dia lebih better dia punya pergerakan itu. Okay, kita cuba play lagi sekali. Right, so that's it. Itu adalah perbezaan antara linear dan Bezier. Okay, so now kita akan get back to our slide. So the next thing yang kita nak faham ialah motion blur dan 3D layer. So saya ada mention tadi, bila kita bercakap mengenai rotation, by default cuma ada dua angle sahaja. Okay, kiri dan kanan saja, dia boleh pusing macam tu. So now kita nak enable 3D layer supaya kita boleh gunakan ketiga-tiga axis yang ada. Okay, itu yang first one. Second ialah untuk motion blur. Okay, so apa tu motion blur? Bila kita buat satu-satu animation ataupun motion, pergerakan dalam video, untuk make our subject to look more realistic, dia akan blur semasa dia bergerak daripada titik pertama ke titik yang seterusnya. So that's why kita nak juga enablekan motion blur supaya our animation tu smooth dan juga nampak lebih realistic. So how do I enable these effects? Okay, so there are a few issue yang selalu bangkit bila kita cakap pasal kedua-dua ni. Okay, so let me show. Right, so now, okay, so now let's say kita tutup dulu. So kita nak applykan untuk kita punya bulatan ni, kita nak applykan motion blur dan juga 3D layer. So kebiasaannya dia akan appear dekat sini. Okay, tapi macam yang anda nampak, tak ada button untuk motion blur dan 3D layer. Cuma ada drop down sahaja. So macam mana kita nak appearkan, okay, button untuk motion blur dan 3D layer ni? Caranya ialah dekat bahagian bawah ni kita boleh nampak toggle switches and modes. Kita klik dekat sini. Secara automatik dia akan tunjukkan kita punya motion blur and also kita punya 3D layer. So simply klik dekat kita punya layer circle ni, klik the motion blur and then klik juga 3D layer. Okay, so now bila kita dah applykan motion blur dekat sini,
and also kita apply juga motion blur dekat our logo tadi. So now kita cuba tengok semula. Okay, nampak tak dekat sini? Okay, dekat sekeliling bulatan ni dia ada kesan blur untuk tunjukkan efek yang lebih realistik dekat kita punya animation. Okay. So let's just play back again. Right. So dia nampak lebih smooth. Itu yang pertama, pergerakan dia lebih lancar. Kedua, dia lebih realistik. Now if we try again. Better. Okay. So saya nak tunjuk juga macam mana kita nak applykan rotation untuk ketiga-tiga axis. Right. So now kita dah applykan this 3D layer dekat kita punya circle. Simply click dekat circle and then klik butang R dekat keyboard. So kalau anda boleh nampak sekarang ni, kita dah ada X, kita ada Y axis dan kita ada Z axis rotation. So konsep yang sama juga untuk any of the keyframe yang kita dah guna. Pergi dekat kita punya starting point, kita set the value and then kita set the stopwatch. And then move on to the next point and then just change the stopwatch. Okay, cuma dalam contoh ni, saya nak tunjuk macam mana apa beza antara X, Y dan Z rotation. So bila kita cakap mengenai X rotation, okay, kita nak dikecilkan sikit untuk ini. So X rotation, dia akan bergerak ke depan dan ke belakang. Kalau anda boleh nampak, dia bergerak ke depan dan ke belakang. So disebabkan kita punya subjek ni two dimensional, bila dia ke depan dan ke belakang tu dia cuma nipis sahajalah. Kalau anda boleh nampak dekat sini, let's say saya set to 90 degree. So dia very thin sebab dia 2D. Okay. Right. That's the first one. Set semula ke kosong. Okay. And then kita ada kita punya Y rotation. Of course, Y rotation kiri ke kanan tapi secara 3D. So konsep dia sama juga macam Z rotation, cuma dia ke kiri dan ke kanan. And let's say if I put the value 90 dekat sini, nipis juga macam yang saya cakap, this is a two-dimensional subject. So tak akan ada nampak tebal dia dekat situ. So set semula ke kosong. And finally kita ada Z rotation. This one yang kita guna tadi. Okay, kita punya default rotation. Okay, so mengikut keperluan yang kita ada. Let's say kita nak dia started with a spin. Okay, so saya nak dia start with a spin and then turun membesar. Okay, so macam mana saya nak set tu, saya tekan balik dekat circle ni, klik butang U. Okay, so saya nak remove the opacity dekat awal-awal ni, set ke 100 semula. Okay, so dia akan, okay, so because kita tak ada space untuk kita nak buat rotation, apa yang saya boleh buat ialah saya boleh drag all the keyframes yang ada and then ubahkan dia punya position, drag sahaja. Okay, okay, now kita ada more space untuk kita nak create our first animation, which is our rotation. So kita letakkan jarum dekat kita punya start point, kita klik balik dekat circle and klik butang R untuk keluarkan rotation. Okay, so let's say kita nak ada spin dekat Y axis. So apa yang kita boleh buat, kita boleh klik dekat stopwatch and then gerakkan ke depan sikit. Now, setkan value yang kita nak. Okay, boleh drag ataupun macam saya suka just inputkan je value dekat sini. Let's say kita masukkan dekat sini 3. So dia akan pusing sebanyak 3 kali and then baru dia akan bounce dan keluarkan kita punya logo. So now, select all the keyframes, right click, keyframe assistant, easy ease. Ingat, for a better animation, it's good kalau kita tukar the keyframe kepada Bezier. So now, cuba tengok lagi sekali. Okay, so kalau anda boleh nampak dia macam ada stuck sikit kan, sebab dia pre-render dahulu and then barulah kita akan render untuk our preview. Okay, now start balik dekat awal-awal, saya zoom in balik. Okay, and then kita cuba play. Right, so nampak smooth and then applies all of the keyframe yang ada. Okay, so keyframe ni agak straightforward dan agak simple sebenarnya. Okay, so next, dalam kita punya slide, saya rasa this is the last one yang kita akan cover. Okay, ialah built-in animation.
Okay, so of course ada yang tanya, kalau adakah semua benda yang kita nak buat kita kena animate daripada scratch? Of course kita ada juga built-in animation yang After Effects dah provide. So ada banyak sebenarnya untuk kita punya subject, untuk 3-dimensional and untuk text. So untuk hari ni saya akan tunjukkan macam mana kita nak gunakan built-in animation ni terhadap kita punya text. Okay, macam mana kita nak masukkan text, kita nak animate the text, and anda kena faham, although it's a built-in animation, kita still have full control over the keyframes yang akan dihasilkan. Okay, so mungkin tak faham sangat, kita akan cuba tengok dekat After Effects dan kita akan cuba understand macam mana sebenarnya it works. Okay, so again, I'm going to stop share. Saya akan share kita punya After Effects. Okay, right. So saya rasa kita akan gerakkan ke depan sikit. Saya tak nak start over, saya just nak sambung saja daripada apa yang kita dah ada ni. Okay. Okay. So this is our starting point yang baru. So macam mana kita nak masukkan kita punya teks dalam ni? Simply pergi dekat bahagian atas ni. Ni semua tools yang kita ada. Kita nak klik dekat kita punya text tool and then klik saja dekat kita punya screen. Okay. So yang ni saya nak masukkan testing for our text. Right. So now tukar balik kita punya mouse kepada selection tool. Okay. So klik dekat kita punya text tu. Dekat bahagian kanan ni kita akan ada align. Okay. So in case kalau tak keluar dekat bahagian kanan ni macam mana kita nak buat? Kita pergi dekat window and then make sure align ni dia check. Okay. So pergi dekat align and then klik center. Okay. Right. So now text kita ada kat sini. Tekan dekat kita punya text, tekan P untuk kita adjust the position. Right. So again, dekat bahagian kanan akan ada effects dan preset. Okay. So kita tunggu kejap. Konsep dia sama juga. Let's say kalau effect dan preset tak ada di bahagian kanan, simply click on window and then make sure effect dan preset ni kita tick. Okay. So dekat bahagian kanan ni kita nampak dekat atas sekali kita ada animation preset. Kita nak drop down this one. Okay. So untuk contoh kita hari ni kita akan buat text animation. Kita akan pergi dekat bahagian text. Scroll down. These are all the effects yang ada yang kita boleh apply dekat kita punya text. So contoh hari ni kita nak gunakan animate in. Okay. Harap-harap this one obvious supaya anda boleh nampak apa yang kita dah buat sebenarnya. Okay. And then kita akan cuba, let's say kita ambil random fade up and then kita simply drag sahaja ke kita punya layer. Okay. Right. So ingat, there's a reason kenapa saya set jarum saya dekat sini, because inilah akan jadi the starting point for this animation. So of course, macam mana kita nak tahu keyframe tu ada dekat mana? Simply klik butang U dekat keyboard kita. Okay. So click the layer and then click U. Right. So, boleh nampak dekat sini, this ada keyframe yang telah dihasilkan. So kalau kita play, so these are random fade up. So kalau anda nampak pergerakan tu, fade up tu agak slow. So macam ni kita nak cepatkan. Okay. Macam saya mention tadi, kalau nak cepat, rapatkan dia, dan kalau nak dia perlahan, kita jarakkan dia. So macam mana kita nak rapatkan dia? Simply pergi dekat sini and then gerakkan saja kita punya keyframe. Okay. Right. So now kita zoom out sikit and then kita try play daripada awal. Okay. So dah complete kita punya pre-render. Now kita try playback again. Right. As simple as that. So mesti ada yang tertanya-tanya, actually apa keyframe yang kita ubah dekat sini? Is it position? Adakah ianya rotation ke apa ke kan? Okay. So simply dekat sini apa yang kita ubah ialah kita punya effect. Sekejap saya turunkan lagi sekali. So dekat sini kita ada kita punya text and then kita ada kita punya animator 1. So these are the built-in animation yang kita dah masukkan tadi. Okay. So apa value yang kita ubah sebenarnya? Kita ubah dia punya start dan ending value. Okay. So dekat sini dia tak start lagi. That's why dia 0%. And dekat sini
dia 100%, maksudnya dia dah completekan the animation. So of course kalau kita nak set kepada let's say 50%, kita these are 50% of the animation. So kalau kita nak dia complete, kita tukar ke 100%. Okay. So as simple as that. Okay. Dan of course kalau kita drop down macam ni, dia akan nampak pening, terlampau banyak sangat benda yang keluar. So nak mudahkan diri kita, simply klik butang U sahaja. Kita akan keluarkan apa yang perlu. Okay. So sama juga untuk case-case yang lain. Let's keluarkan all the keyframes yang kita dah preparekan. Okay. So again, kalau tanya saya kenapa this one saya tak tukar kepada bezier, this one because dia dah memang built in. So tak semua benda sesuai kita bezierkan, and that's also the reason kenapa wujudnya linear dan bezier. Okay. So ada certain stuff yang it's good kalau kita kekalkan dalam bentuk linear, dan ada certain animation yang it's good kalau kita boleh hasilkan bezier. Okay. Right. So again, kita cuba play semula. So itu adalah a simple animation untuk kita nak hasilkan kita punya logo reveal. So nampak as simple as that, dalam masa beberapa saat, beberapa minit lah maksud saya, beberapa minit saja kita dah berjaya hasilkan a simple animation. Okay, and agak straightforward sebenarnya. And bila anda dah faham ke semua keyframe yang ada dan macam mana nak gunakan, basically whatever you imagine your output to be, boleh dihasilkan. It is sangat amazing pada saya. Whatever you imagine, you rasa you nak rotate dia dekat sini ataupun you nak sambil dia melantun tu dia berpusing, anything yang you imagine, you boleh create bila you dah understand keyframe. Okay, so now saya akan remove all the items yang kita ada. Okay, nak remove ni simply klik butang delete pun boleh juga. Okay, so saya akan drag balik circle. Saya rasa it's good kalau saya drag, gonna scale this up. Kalau saya drag kita punya logo tadi, this one lebih jelas. Okay, so now just a quick recap tentang 4 transform function yang kita ada. Okay, so turunkan dekat sini, transform. Okay, so the first one yang kita ada ialah kita punya scale. Okay, besar dan kecil. And next kita ada kita punya position. So of course position kita ada kiri kanan, and then kita ada atas bawah. Okay, so kalau tanya saya which one is the best, okay, maksudnya macam mana cara yang terbaik saya nak gerakkan kita punya subjek ni. So simply make sure kita select selection tool. Kita juga boleh klik dekat logo and then drag kita punya logo. So katalah saya set dekat sini on our first position, gerakkan kat sini, and then kita move our logo ke sini. So, apa yang kita akan hasilkan? A simple animation. Okay, so bila kita dah set kita punya second position, kalau anda boleh nampak dekat path ni juga, kita boleh createkan curve supaya animation kita tu curve semasa dia bergerak. So how do we do that? Okay, simply tarik saja, nampak dekat sini, dan belah sini kita ada titik yang dekat tengah-tengah ni. Tarik saja ke atas ataupun ke bawah untuk kita hasilkan curve. So let's say saya tarik macam ni. Okay, so what happen is that dia akan curve macam tu. Right. So kat sini pun kita back up sikit. Kat sini pun ada another point yang kita boleh set. So kat sini kita nak ada curve macam ni. Dia akan sikit curve. Sebab sometimes bila kita set two position, dia akan bergerak secara linear sahaja. So bila kita nak create the curve tu, okay, saya akan undo balik lah. Okay, so bila kita create this motion, kita akan nampak ada dua titik dekat sini, the first one and the second one. So titik ni lah yang kita akan ubah untuk kita createkan lengkungan dekat pergerakan tersebut. Okay, so itu untuk kita punya position. Saya akan remove semua keyframe yang ada. Okay, so next kita ada scale, kita dah ada position, kita dah ada scale, kita ada rotation. So by default kita ada rotation dekat kita punya Z axis. So kiri untuk ke kiri, and then putaran ke kanan untuk ke kanan. Right, and then the value dekat sini ialah berapa kali dia akan berpusing. So of course kalau kita nak dia untuk berpusing ke ketiga-tiga axis yang ada, so kita nak klik dekat butang ni,
3D layer ni untuk kita allow dia rotate X, and then next ialah untuk rotate Y, and finally ialah kita punya default rotation tadi rotate dekat Z axis. So bila saya klik balik dekat sini, kita back to our default sahaja. Okay, saya ubah balik value ke kosong. Okay, and finally kita ada kita punya opacity. So daripada less opaque kepada min opaque. So again, any keyframe yang kita dah hasilkan, kita still boleh drag and drop, kita still boleh delete dan sebagainya. To delete a keyframe, basically you set the first keyframe kat sini and then move on dekat sini. So to delete your keyframe, you boleh tekan stopwatch, and bila you tekan kat stopwatch ni, you akan delete ke semua keyframe yang you pernah hasilkan. So let's say you cuma nak buang satu titik sahaja, satu keyframe sahaja, apa yang you boleh buat ialah klik dekat keyframe tersebut dan tekan butang delete dekat your keyboard. Okay, so now you are left with only satu titik saja, and of course tak ada animation lah, because dia tak ada dia punya ending ataupun dia punya next point. So again, bila you set your first keyframe and your second keyframe, dia akan bergerak daripada starting ke ending point. So barulah wujudnya ataupun hasilnya sebuah animation. So now kita padam semula all the keyframes, tekan kosong. Okay, so itu yang itu basic yang kita perlu tahu mengenai keyframe. Just a quick recap in terms of the concept pula. Okay, so apa yang kita dah belajar hari ni, kita dah faham macam mana kita nak gunakan stopwatch, macam mana kita nak hasilkan keyframe, and apakah kepentingan value yang kita ubah tadi kepada kita punya animation. That's the first one. Kedua ialah kita dah faham all the shortkeys yang ada. Kita ada P untuk position, kita ada S untuk scale, kita ada T for opacity or transparency, and kita ada R for rotation. And then kita dah faham perbezaan antara linear dan Bezier. So of course linear pergerakan dia consistent from start to end, and Bezier dia ada ramp. Maksudnya dia akan start with a slow motion and then makin lama makin laju, ataupun dia akan start laju dan makin lama makin slow, bergantung kepada setting yang kita buat. Okay, and then kita juga dah faham macam mana kita nak enablekan motion blur dan 3D layer. Okay, so motion blur ialah semasa dia bergerak, semasa ada motion yang berlaku, dia akan blur. And 3D layer ialah apa yang enable kita untuk gunakan rotation untuk ketiga-tiga axis yang ada. Kita ada X, Y dan Z. Okay, so those are the basic, and then kita juga dah faham macam mana kita nak gunakan built-in animation yang After Effects dah provide, and macam mana kita daripada built-in animation yang kita dah masukkan tadi, macam mana kita nak manipulate ataupun kita nak ubah suai mengikut keperluan ataupun kehendak kita. Okay, so those are the basic for keyframing, and saya berharap semoga our tutorial atau our class hari ini, sama-sama kita live show, our class hari ini dapat membantu anda untuk hasilkan a very simple logo. And janganlah takut, for the next time, janganlah takut sebenarnya nak gunakan After Effects ni. Although the interface tu nampak quite scary, tapi actually all the functions yang ada dekat sini are pretty simple dan basic. And bila kita dah faham, actually it's quite fun and a lot of things yang kita boleh buat dalam After Effects. Okay, so is there any question? Kalau ada yang nak tanya soalan, boleh juga. Okay, stop the screen. Okay, right. So boleh juga. Okay, so let's say kita share the screen. Okay. So of course kat sini kita boleh juga change all the other behavior yang kita ada. So let's say saya akan masukkan kita punya text, right? Type in kita punya text, kita masukkan example. Select all, and then saya tukar the size dekat sini. So dekat bahagian karakter ni ialah dekat mana kita nak tukar the size ataupun the behavior of our text. Saya akan padam setting logo ni. Right. So now kita drag, saya zoom in sikit. Kita drag dekat kita punya starting point. Okay. Dekat karakter, let's say kita nak start off with color red. Okay. Kita drop down dekat sini, dekat kita punya text ni, ada kita punya behavior. Right.
So more option. Okay. So dekat sini kita ada kita punya option yang kita boleh set untuk kita nak tukar daripada satu behavior ke behavior yang seterusnya. So of course, ada a few ways untuk kita hasilkan benda ni, but it is doable untuk kita hasilkan dalam kita punya After Effects. Okay. Alright, thank you Q for the great sharing, and thank you everyone for joining our lunch and learn session. For those who want to learn more about Adobe After Effects, Mr. Q will conduct a public course for Adobe After Effects on coming 2nd and 3rd November. So don't forget to follow our social media platform for the latest information on our upcoming course. If you have any questions, you can contact us or email to us at training@ksacademy.my. With that, thank you and see you again. Okay, thank you. Bye everyone.